Pak Ustaz itu. Assalamualaikum Ustaz Muhammad Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <laughs> Alhamdulillah. Saya. Okey. Terima kasih ke Kunti. <laughs> hari ini kita nak bercakap tentang satu lagi perkara yang merupakan warna-warna kehidupan kita sebenarnya. Hari-hari yeah. kita melalui benda yang sama dan hari ini fokus kita belajar untuk uzlah. Apa cer Ustaz? Apa cerita? Silakan. So, <laughs> Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <laughs> Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man nasara wa wala Dari mati Allah DJ City. Kepada, uh, DJ Siti Selanjutnya kepada seluruh ibu-ibu ayah saya yang saya sayangi Abang-abang, kakak dan adik-adik yang saya doakan dan kebaikan sekalian Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada uh, kesempatan pagi ini Masih lagi kita diberi umur Masih lagi kita diberi kesempatan ya. untuk berada di muka bumi ini Aha. Han, untuk Allah Subhanahu SWT lihat manakah di antara kita yang terbaik amalannya. Betul. Jadi hari ini kita bicara tetap, -tetap minggu, hari ini kita pergi mana-mana kuliah sekalipun. Tujuannya adalah untuk kita memperbaiki diri Karena uh -huh. kerana Allah menjadikan kehidupan dan kematian itu liya beluakum ayyukum ahsanu amala untuk kami melihat ini Allah melihat mana ada di antara kita yang paling baik amalannya. Hmm. Uh -huh. Senang pendengar yang saya sayangi sekilan tajuk kita pada hari ini adalah belajar untuk uzlah. Uh -huh dan belajar untuk uzlah. Uzlah ni maknanya bersendirian eh, bersendirian. Kita ni manusia Allah Subhanahu wa taala lahirkan kita dengan cara yang kita kenal ibu dan ayah kita. Ah. Kebiasaannya eh. Mm -mm. Ini kebiasaannya lah. Ada orang yang hari ini diuji mana tak kenal mak ayah dia Ataupun lahir-lahir mak ayah dah meninggal kan Ini kebiasaannya Sebab kita ni lahir bukan keadaan dengan bertelur uh -uh. Telur tinggal, tiba-tiba menetas tak tahu mak ayah mana kan <laughs> <laughs> Kita lahir adalah dengan kita dilahirkan kan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri menjadikan manusia itu eh, ada pasangan-pasangannya untuk kita ni me menjal melahirkan kesinambungan kehidupan kita sebagai khalifah. Jadi ketika kita daripada kecil kan kita ada lahir ada ibu kita ada hmm. ayah kita ada penjaga kita Aha. ada orang yang sekeliling kita kan kemudian kita membesar dengan susu ibu kita kita membesar dengan keluarga kita dengan ayah kita dengan orang yang ada sekeliling kita penjaga kita kan apabila kita maknanya semakin membesar daripada awal memang kan, maknanya seluruh kehidupan kita ini kita akan bersandar dengan beberapa orang manusia Okey. Dan uh, bersandar itu sebenarnya juga Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran uh, bahawa ibu dan ayah inilah untuk menjadi tempat kita bersandar. Kan? macam contoh uh, dalam uh, Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut uh, bagi anak-anak uh, nafkah dia ataupun sehari hidup dia daripada ayah. Maknanya sandaran itu adalah sandaran yang Allah Subhanahu wa taala terangkan. Okey, bersandar di sudut nafkah dia. Dan Allah Subhanahu wa taala memberi rezeki kepada kita melalui ibu dan ayah kita ataupun orang-orang yang menanggung kita itu. Okey. Apabila manusia besar, dia diajar mengenal Allah Subhanahu wa taala. Awaluddin ma'rifatullah kan ha, maknanya awal-awal agama adalah mengenal Allah Subhanahu wa taala kenapa ibu ibu ayah, ayah saya sekalian kerana kita adalah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita akan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala jadi kita diperkenalkan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala sendiri melalui lidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya mengurangkan sandaran kita kepada kepada makhluk-makhluk yang lain. Kita sandarlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Agung yang Maha Kuat. Kan? Jadi apabila kita makin besar diperkenalkan tentang iman, diperkenalkan tentang uh, maknanya kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan diajar dididik kita untuk kita ni uh, bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa ibu-ibu ayah saya sekalian? Kan? Orang yang bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia tidak akan putus asa sebab orang yang ada manusia-manusia sekeliling kita ni dia boleh dia boleh menyebabkan mengecewakan kita. Orang yang bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia ada kekuatan hati dia. Yeah. Ha, sebab apa? Sebab apabila diuji Allah sebut Allah layak akan memberi jalan keluar bukan hmm. manusia itu. Betul. Allah yang memberi jalan keluar. Orang yang bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia akan tenang kerana Allah sendiri menyebut bahawa dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang. Sedangkan manusia dia boleh memberi kita berbagai-bagai masalah dan sebagainya. Jadi kita diajar untuk mengenai Allah Subhanahu SWT Jadi kemudian ibu ibu ayah sekalian Bila kita makin dewasa, kita hidup dengan manusia Kan? Kita dah hidup manusia, kita biasa dihargai Kita biasa dipuji Kalau kita ni orang yang cantik contohnya kan Kadang-kadang kita spoil Orang puji kita, hu oh, cantiknya Kita berjalan mata semua tengok kat kita kan kan? Bila kita ni mungkin berharta Orang sentiasa nak rapat dengan kita kan? Bila kita ni mungkin berpangkat Semua orang akan mengerumuni kita tapi dalam Islam, setinggi dan sehebat mana pun kita, kita kena ajar diri kita beruzlah. Hmm. Ha, ini tajuk kita kan? Belajar untuk beruzlah. Yeah. Maknanya apa? Bersendirian. Maknanya apa? Bersendirian mencari Allah SWT. Sebab apa ibu-ibu, akak-akak, tuan-tuan sekalian. Bila kita terbiasa dengan manusia, manusia layan kita, suami layan kita, suami kita mengajuk suami pujuk kita. Kan? Kita merajuk isteri pujuk kita. Anak-anak ada pada kita. Sampai satu masa, kalau kita ni rasa kita ni terabai, orang akan jadi stres. Sebab apa? Dia bergantung kepada manusia. Hari ni ramai orang yang, wah daripada kahwin, suami memang menggila-gilakan dia. Sampai dia tu spoil. Kan? Maknanya, oh aku nak merajuk ke, aku nak lari balik kampung ke, suami mesti akan datang ambil aku. Kan? Dah selalu macam tu dah. Dah 10 tahun macam tu. Dah 15 tahun macam tu tapi sampai satu masa suami buat tak tahu jadi, biasa suami aku mengajuk suami suami pujuk kan ha. ini suami buat tak tahu je dia akan jadi stres mm -hmm. dia akan jadi marah-marah <laughs> dia akan jadi tertekan mm -hmm. dia akan jadi takut dia buat benda-benda melampau yeah. yang mana sampai melanggar apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala tapi kita ni disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk belajar bersendirian uh -huh. sehebat mana kita seglema mana kita secantik mana kita mm -hmm. menjadi pujaan suami kita dan orang sekiling kita sekalipun Ajar diri satu ketika Untuk bersendirian uh -huh. Tak semestinya seminggu, tak semestinya sehari Sebahagian hari ataupun sikit masa pun Duduk dalam bilik bersendirian dan mananya biasakan untuk kita bersendirian dan mencari ketenangan bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi satu hari nanti kalaulah anda kata orang tak hirau dekat kita, orang buat tak tahu dekat kita, orang kata kita, orang maki kita, kita tetap ada kekuatan mental kita. Kita tetap ada kekuatan hati kita ya. sebab kita telah belajar untuk beruzlah. Ibu-ibu kakak-kakak, tuan-tuan kalau kita melihat kan uh, dakbus salihin ataupun amalan orang-orang soleh terdahulu, mereka akan ada waktu untuk beruzlah. Aha. Kan dakbus salihin ini amal amalan orang-orang soleh terdahulu. Bukan orang soleh ini orang soleh yang dia baik seorang-seorang dia orang-orang maknanya dia tak hebat. Dia orang soleh lagi orang yang berjuang pula tu. Sultan Muhammad Al-Fatih hmm. Orang yang berjaya menombangkan kota Konstantinopel Ada waktu uzlah dia Bersendirian Padahal dia raja Cukup kuasa dia Mana orang sentiasa agungkan dia Makan Semua orang hidangkan yeah. Semua telah disiapkan oleh orang Tapi ada ketika-ketika Pakaiannya pakaian biasa Pakaiannya Daripada pakaian bulu-bulu kambing yang murah Duduk duduk beruzlah bersendirian hmm. supaya apa satu hari nanti kalau lah anda kata orang tak hargai dia pun dia tetap ada ketenangan hmm -mm. sebab dia biasa beruzlah itu in. ini rahsia kekuatan hati orang-orang terdahulu dabu salihin kita dapat lihat satu orang pemimpin daripada Khalifah Usmania, hmm. kan? Satu orang raja yang yang tidak pernah terkalah dengan kerajaan-kerajaan Kristian di sekeliling dia. Ha, siapa? Kan? Sultan Bayazid. Ha, Sultan Sultan Bayazid orang yang sangat-sangat mahir dalam ilmu peperangan. Dia memegang apa nama pedang ni macam mana tukang masak pegang senduk. Iya <laughs> Ustaz Maknanya mahir dia uh -uh. Macam mana mekanik ni pegang sepanah Mahirnya Tengok pedang dia tahu Pedang ni tahan ke tak tahan, tahan Dia punya daya tusukan macam mana hmm. Daya tebas macam mana Dia tengok dia tahu Dia kenal jenis-jenis besi Tidak ada satu kerajaan Kristian ketika itu dapat mengalahkan dia hmm. Tapi dengan takdir Allah Subhanahu SWT Ada satu orang raja Bernama Amir Timur Ataupun terkenal dengan Timur Len Timur ni orang Islam juga. Hmm. Kan ada sisi faham. Perang dengan Bayazid. Bayazid kalah dapat ditawan. Beyazid dapat ditawan. Hmm. Tapi Beyazid dalam penjara Amir Timur tidak tertekan. Tak hantukkan kepala ke dinding. Tak nak bunuh diri. Hmm. Sebab apa? Walaupun dia hebat diagungkan oleh manusia dan sebagainya, dia telah belajar, biasa belajar untuk beruzlah. Hmm. Jadi dia ada kekuatan hati. Ketika yeah. orang tak hargai dia, apa sekalipun dia tetap tenang. Hmm. Sebab apa? Telah belajar untuk beruzlah asyak dia punya jiwa dia kuat eh. Jadi ibu bapa kakak sekalian kan. Macam mana kita hari ni kan. Ha. Oh, kita sebelum kahwin kan. Oh, suami kita tergila-gila dekat kita kan. Ha. Soalan apa kita soalan macam, eh dulu awak tergila-gila dekat saya, kenapa sekarang awak tak hendak, tak hiraukan saya? Ha. Sebab apa? Kita bergantung pada manusia. Ya. Hari ini ibu-ibu belajar untuk beruzlah. Jangan nak berkepik manjang <laughs> eh. <laughs> Jangan nak <laughs> berkepik. <manjang>. Belajar <laughs> untuk beruzlah. Saya. Ini dak bussolihin, amalan orang soleh terdahulu, amalan para anbiya alaihi musallatu kalau kita lihat kan sejarah nabi para anbiya alaihi muslim semua orang-orang yang beruzlah kan dia uh -huh. dia tahu dia bersendirian maknanya dia bersendirian dan dia maknanya tahu untuk uh, maknanya uh, kalau dia kata manusia semua tak menghiraukan dia pun dia tetap tenang sebab dia dah biasa bersendirian belajar untuk beruzlah kena belajar kena. kan ha, kita lihat kan para nabi tiga orang nabi yang terkenal dengan tiga buah bukit. Uh -uh. Tiga buah gunung. Mendapat wahyu daripada tiga buah gunung. Hmm. Kan Nabi Musa alaihisalam beruzlah di Bukit Tursina Kan Nabi Isa alaihisalam uh, beruzlah di Jabal Qarantul. Kan jangan silap sebut kan? bagi orang Jawa tersengih-sengih pula kan. Jabal Qarantul berada dekat Jericho. Kan. <laughs> <laughs> Memang nama Jabal Qarantul. Uh -oh. Namanya uh, uh, di situlah Nabi Isa alaihisalam menerima wahyu dan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Jabal Nur bersendirian beruzlah dia kan anih itu betul cerita nabi Ibrahim nabi Sulaiman nabi Daud nabi nabi Zakaria idnada rabbahu nidaan khafiya bersendirian dia kan hmm. nidaan khafiya maknanya uh, mohon pada Allah Subhanahu yeah. wa taala nidaan khafiya ada dengan pemahaman yang lemah lembut. Hmm. Ini apa yang telah ditunjukkan oleh para ambi alai salam Ibu ibu ayah, ayah abang, para bos-bos di luar sana, hmm. kita biasa diraikan oleh anak buah kita, pekerja kita. Ya hmm. kadang-kadang kita tak perasan kita sedang dibodek, hmm. kan? Tapi belajar untuk beruzlah. Andai kata satu hari nanti hilang semuanya daripada kita, uh -huh. kita tidak akan stres. Yeah. Sebab kita telah belajar untuk beruzlah, Betul. bersendirian kan siapa-siapa pun kita hari ini kita artis sebagai contohnya kan kita diagungkan oleh manusia kita dipuji oleh orang lain belajar untuk beruzlah biar satu hari nanti bila apanya semua hilang daripada kita pangkat semua hilang pangkat semua hilang Aha. kita tetap maknanya ada kekuatan hati ya. kan maknanya sebab kita dah belajar biasa be belajar biasa bersendirian ha, ha. tak Belagi, lah tak, tak dah. kita belajar ha. untuk beruzlah kan kasihanilah kata uh, pada kata Sun Omar kasihanilah orang yang berpangkat tiba-tiba hilang pangkat dia uh -uh. orang yang berharta tiba-tiba hilang harta dia uh -huh. kenapa kesihani dia sebab kalau dia tidak belajar untuk beruzlah dia akan menjadi orang orang yang oh tersisih kusut uh -huh. kan? tidak hilang dia punya uh, semangat dan roh orang berpangkat hilang pangkat tiba-tiba uh -huh. kan ataupun orang yang berharta hilang hartanya tiba-tiba tak -tiba. uh -huh. kan? mau dia down ustaz <laughs> ya <Yeah>, kan <laughs> tapi Islam aja yeah. belajarlah untuk beruzlah. Ibu bapa kakak tuan-tuan musim muslimat sekalian eh. Ada kita nak lah kita nak kongsikan macam mana la buzlah uzlah uzla ha. ni bahasa arab kan ha. maknanya bersendirian macam mana kita nak bersendirian ha. duduk termenung macam mana kita buzlah kan ha. bukan maknanya oh ada masalah duduk dalam rumah kunci pagar ha. Ha. maknanya masuk dalam rumah kunci pintu <laughs> uzla pintu <itu>. uzlah <laughs> rumah masuk bilik kunci bilik uh -huh. dalam bilik kunci masuk almari kunci almari dalam almari ada kotak kunci kotak duduk diam-diam sedih <laughs> itu bukan itu bukan uzlah. Uh. Itu bukan uzlah. Itu murung. Uh. Mengunci diri itu, itu murung. Beza uzlah dan juga murung. Uh, murung ni bersendirian sedih, kena tengok dinding. <laughs> itu tak boleh bukan. Uzlah ni maknanya bersendirian Okey. Macam mana cara beruzlah? Ha cara macam Cari tempat yang kita dapat uh, maknanya betul-betul hati kita ni tenang bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bilik kita bilik kita lah. Hmm. Kalau di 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 tempat uh, maknanya masjid masjid lah, uh, gitu kan? Uh, ataupun di mana mana pun. Okey, tiga perkara yang kita kena ingat. Apa dia? Okey, ni buzlah. Eh? Salin. Ha? <laughs> Salin. <laughs> Salin. <laughs> Sebab apa? Sekabur-kabur tulisan, sekuat-kuat ingatan. Itu kata Tok Guru terdahulu. Eh? Sekabur-kabur tulisan, sekuat-kuat ingatan. Salin. Uzlah <laughs> ni tiga benda kena ada. Yang pertama. Yang pertamanya, mengingati Allah SWT. Yang kan right? mengingati Allah SWT alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim orang-orang yang mengingati Allah dalam keadaan berdiri ataupun duduk dalam keadaan, ataupun keadaan berbaring ingat Allah Subhanahu wa taala mengingat mengingat Allah Subhanahu wa taala Ini sama ada kita nak berzikir dengan nama-namanya dalam rantaian asmaul husna sebab Allah Subhanahu wa taala sebut walillahil asmaul husna fad'uhu biha bagi Allah nama-nama yang baik maka maka serulah nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu nak suruh. Kalau anda kata hari ini kita uh, keadaan yang kurang kasih sayang. Baca Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim. Kalau kita mungkin orang anyayai kita. Kita baca Ya Wali, Ya Wali, Nama Allah, Ya Wali, Ya Maha Pelindung. Atau Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz, Ya Hafiz. Wahai Yang Maha Memelihara kan asal itu bibu akak, -akak todas sekian orang Melayu kita menterjemahkan kalimah la ilaha illallah uh -huh. dengan terjemahan yang mudah untuk kita faham hmm. bagus alhamdulillah tiada Tuhan La tiada ilaha tuhan illallah melainkan Allah ha? tapi Said Hawab maknanya menyebut bahawa sebenarnya perkataan ilah la ilaha illallah itu ilah itu 99 nama Allah dalam rantaian asmaul husna itulah ilah La ilaha illallah bermaksud tiada mengasihi melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada memberi rezeki melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada membela melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada segala-gala melainkan Allah. Nah, itu dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada menyatakan jadidu imanakum bila ilaha illallah. Kamu perbaharui, refresh iman kamu dengan ucapan la ilaha illallah. Masukkan hati. Kita uzdah bersendirian dengan Allah. Aha. Ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Illallah. Masukkan hati itu maksud la ilaha illallah tu. Tadi Tuhan mereka Allah, tadi Tuhan mereka Allah, tadi Tuhan mereka Allah. Ya. Yeah. Atau kalau kita mungkin sedang diuji dengan uh, mana uh, kekurangan rezeki, tiada yang beri rezeki mereka Allah, tiada yang beri rezeki mereka Allah, tiada yang beri rezeki mereka Allah. Kalau kita hari ini memang tengah glamour, hmm. tengah banyak berharta, tiada dia memelihara mereka Allah tiada yang memelihara mereka Allah tiada yang memelihara, memelihara mereka Allah sebab itu hadis Nabi SAW Nabi dia menyebut Barang siapa yang akhir hayatnya dengan ucapan La ilaha illallah Fashhadu lahu bil jannah Kamu saksikan dia ahli syurga Sebab benda itu adalah hati Kan? Yeah. Benda yang kita tengah susah Yang spontan Adalah benda yang dalam hati uh -huh. Kan, hari ini kalau kita cocok uh, perut orang Dia melatahkan uh -uh. Apa benda dalam hati itu akan keluar Opochot <laughs> Opochot ke apa Kadang-kadang benda maki-maki keluar kan uh -huh. Itu benda yang ada dalam hati uh -huh. Benda yang terbiasa Say. Apa dalam hati itu mudah terkeluar kan? okay. uh, Kalau anda kata orang yang dalam hatinya ada Allah Sentiasa menyebut Allah SWT hmm. Itu yang kalau nak mati pun Dia akan menyebut Allah SWT Orang hatinya ada dalam dunia Nak mati pun masih kira lagi Saham ni macam mana eh? Saham ni macam mana eh? Masih kira lagi macam tu Orang yang hatinya ada kebencian Nak mati pun masih marah-marah lagi hmm. Tak guna ni Isteri ni Tak guna anak aku ni Hati ada kebencian hmm. Orang yang dalam hatinya ada Allah subhanahu wa ta'ala Nak mati akan mengingati Allah hmm. Mati dengan ucapan La ilaha illallah Nabi kata Fashhadu lahu bil jannah Kamu saksikan dari syurga wow kan itu itu uzlah yang pertamanya mm -hmm. jangan fikir masalah ah. kan uzlah tu jangan fikir mengernong nasib di apalah malangnya diri itu bukan uzlah <laughs> uzlah adalah mengingati Allah <laughs> yeah. sebab Allah sebut ala bizikrillah tatmainul qulub mm -hmm. ingatlah dengan mengingati Allah hati akan menjadi tenang yeah. yang pertama yang kedua apa ciri-ciri uzlah ha. ataupun apa yang perlu ada pada uzlah yang keduanya adalah dia panggil dalam bahasa Arab eh? bahasa Arab muhasabah muhasabah ni menghitung-hitung diri kita menghitung-hitung diri kita Saidina Umar radhiyallahu anhu wa arda dia menyatakan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisablah diri kamu muhasabahlah diri kamu sebelum kamu dihisab hmm. sebelum kita kita ni kena duduk apa lagi kurang diri aku ni jangan kira apa lagi hebat diri aku tak Sehebat mana kita Kita dah cantik contohnya kan Apa lagi kurang diri aku oh, Aku ni memang Alhamdulillah Allah kunyakan Wajah aku cantik Badan aku cantik Tapi lidah aku macam longkang Contoh kan <tilde> <tilde> Maka baiki diri Okay. Baik diri. Yang terbaik qad aflaman tazakka. Beruntunglah orang yang memperbaiki diri. Yeah. Mm, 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 mulut longkang punya. Once more saya sebut kan. Haan. Maka jadikanlah basuhlah longkang kita tu. Kan? Hmm. Kita tengok longkang dekat Andalusia. Oh, tu siapa pernah pergi ke Kota Alhambra. Longkang dia tu boleh minum air. Jernihnya, bersihnya. bersihnya. Ah, ha, longkang orang longkang bersih. Longkang kita memang longkang sungguh. Saya <laughs> <laughs> kita mazamaya ya Allah aku ni rezekinya banyak. Alhamdulillah wajahnya bagus kan dengan suami kok kok kan? <laughs> mulutnya longkang. Longkang longkang sungguh kan. Jadi long. orang lain Bukan ada longkang juga Longkang orang kamu bersih So contohi longkang Orang yang bersih Kalau memang longkang lah Apatah uh -uh. lagi Kalau mulutnya penuh mutiara Masya Allah oh, okay. <laughs> Penuh dengan Seperti Apa namanya uh -huh. Para sahabat Membayangkan Nabi kan Habis bercakap tu Seperti mutiara Semua boleh bermanfaat uh -huh. Maksudnya Setiap, indah sangat Kata-kata gitu Indah kata-kata tu uh -huh. Setiap orang tersentuh Untuk memperbaiki dia yeah. So <laughs> Muhasabah uh -huh. Muhasabah ha? Maksudnya Bersendirian uzlah Muhasabah muhasabah itu yang kedua. Dan yang ketiganya, Allah Subhanahu wa taala jadikan kita manusia sebagai khalifah. Khalifah ni mana mentadbir muka bumi ni, hmm. kan? Apabila kita mentadbir, kita memang berhadapan dengan susah. Apalah ustaz saya ni kan Hantar borang tender tiap minggu Nak kena telefon pegawai tu Kita khalifah memang kena telefon lah hmm. Jangan kecewa pula kan? So uzlah ni yang ketiganya Rancang sebagai selayaknya kita sebagai khalifah ni Apa pun dia aku nak buat kan? Duduk uzlah itu yang dibuat dicontohkan oleh Nabi SAW. Wasallam. Nabi beruzlah di Gua Hira bukan saja seorang nak melepak tidak. Uh -uh. Nabi ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW muhasabah dan Nabi SAW fikir macam mana umat Arab ni nak dibaiki. Uh -huh. Rancang dunia kita sebab kita khalifah. Kan? Yeah. Nabi Ibrahim AS baca Al-Quran kita akan jumpa. Macam mana dia bersendirian, dia fikir, siapa Tuhan sebenarnya? Oh, barangkali Tuhan ni, apa nama, uh, matahari tu Tuhan kot. Sebab, hmm. ui, besar hebat ni. Malam-malam matahari hilang, maka ini eh, bukan Tuhan ni. Timbul pula bulan, barangkali bulan Tuhan. Oh, hmm. bukan kot. Timbul pula bintang, ui, bintang kot dia bukan kot. Mak, maknanya pun, pertama tadi, dia mengati Allah Subhanahu Taala. Kemudian dia muhasabah diri dan juga merancang. Ish, kalau kaum aku ni cembah patung, hmm? terlalu pecahkan patung. Hmm. Mana dia mikir Pecahkan patung tu Kemudian dia pecah-pecah-pecahkan patung Maka, uh, Kapak tu digantung kepada Pada pada patung yang paling besar asali. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ditangkap Oleh Raja Namrud Kata Aku dengar kau ni tak setuju dengan patung-patung ah. Kau kepecahkan patung tu hmm. Eh tak adalah Mana dia pecahkan lah Eh kau, kau, kau Kata orang semua kau pecahkan Tak Itu Dia punya Apa nama Kapak ada dekat uh, uh, Leher patung yang besar tu apa kata Namrud Itu patung Manalah dia boleh bergerak hmm. Apa kata Nabi Ibrahim Kalau dah tahu Tak boleh bergerak Kenapa sembah dia ah. <laughs> <laughs> Fabul hital lavi Kafar Bungkam orang-orang kafir Mulut orang-orang kafir tu. Sebab apa Uslah Merancang Apa masalah kita Bila kita duduk bersendirian Bila bersendirian Kita merenung nasib malang kita Apalah Kena aku ni Kita merenung kebencian Tak guna punya lelaki Jagalah kau Jagalah kau Jagalah, hmm. jagalah kau Balik dah siap dah kan dan kita memikirkan permusuhan ha. sampai hati mak mertua kata aku macam ni, tak apalah tak nak balik kampung dah raya ni uh -huh. dan kita memikirkan tentang dunia yang tak sudah-sudah uh -huh. Allah uh -huh. macam mana nak beli rumah hutang nak hutang orang ni fikir macam tu sedangkan uzlah ingat Allah Subhanahu wa taala baik diri muhasabah dan rancang dunia kita sebab kita ada khalifah Ibu-ibu Ayah-ayah Abang-abang Kakak abang, kakak saya sayangi sekalian Belajarlah untuk beruzlah Sehebat mana kita pun Sebab apa Kalau kita tak ajar diri kita Sekali-sekala untuk bersendirian mm -hmm. Sampai satu masa takut Bila manusia tidak menghiraukan kita mm. Kita akan rasa terpencil Tak berguna mm. Kita akan rasa kita ni macam Seolah-olah macam Dah putus harapan uh, uh, Penghujung kepada kehidupan kita Kita rasa mm. Kita rasa macam Oh maknanya Aku ni memang dah tak diperlukan kan silap silap syaitan uh, bisikkan kepada kita oh boleh buat benda-benda lagi yang melanggar undang-undang atau melanggar hukum syarak mm -hmm. apa diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala kau terjunlah bangunan tu kau terjunlah tasik tu mm -hmm. kan terjun mati atau Ter terjun tak mati <laughs> <laughs> Dia satu, itu je. satu hal pula kan <laughs> <laughs> syaitan bisikkan aku lah. terjunnya ha, tak, syaitan bisikkan <laughs> sebab apa sebab hati kita tu tak berimannya tidak mengingat Allah Subhanahu yeah. Wa Taala ni bibo kakak tonton, -tonton sekilan siapa pun kita Sehebat mana pun kita Setinggi mana darjat kita uh -huh. Sebesar mana pangkat kita Sehebat mana harta kita Se-glamour -se mana kita Sebanyak mana orang menyanjungi kita Belajar untuk beruzlah Betul Belajar itu amalan para anbiya alaihi musallatu salam terdahulu dan itu amalan datu salihin hmm. orang orang soleh yang terdahulu saya. sebab itu mereka tenang di dunia dan juga tenang di akhirat hmm. wallahu alam maknanya dengan beruzlah dengan bersendirian itu ia akan menguatkan jiwa kita batin kita datanglah ke ujian macam mana pun ya kita boleh ya boleh berdepan dengan sebab hmm. mungkin kita kuat hmm. soalan saya ustaz sebelum tu kita nak lalukanlah kepada para pendengar okay. kalau ada soalan soalan yang anda boleh berinteraksi berinteraksi dengan kami melalui tiga platform yang kami sediakan. Yang pertama, boleh hubungi kita di konti 03 6205 1500 ataupun boleh like kami di Facebook ikim.fm cara ketiga menerusi sistem SMS ya. Tapi pastikan anda berdaftar dahulu menjadi rakan SMS kami. Lepas tu boleh taipkan ikim, jarakkan soalan anda ataupun pandangan dan hantar ke 39111 dan rakan tugas saya Syafiq Zulkafili Sudi menanti panggilan anda. Soalan saya ustaz. Baik. Okey, tadi ustaz kata penting untuk beruzlah. Maknanya penting kita ada masa untuk di diri kita sendiri, mm -hmm. ya, bukan setiap masa nak kena berkepik dengan orang. Rimmas juga kalau berkepik manjang <laughs> ni kan. Ha, belajar untuk sendiri supaya kita boleh kenal diri kita kenal Tuhan dan yep. dengan cara itu kita akan dapat uh, ketenangan jiwa, hati mm -hmm. kita kuat ya. Okey, macam mana pula nak rasa kalau hati tenang, hati damai? Bila dikelayak orang memang dia gembira. Kalau seorang pun macam seolah-olah diberada dalam highlight ramai juga. Macam mana tu Ustaz? Sebab itulah kena latih. Benda-benda ha. ni semua kena latihan. Ha, latihan. Macam kita lah. Kita nak satu kemahiran memandu. Kita hmm. kena banyak memandu kita nak kemahiran untuk kita apa eh kemahiran untuk uh, melukis kena hmm. selalu melukis kita nak baiki diri kena juga kena selalu buat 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 mujahadah kena latihan contohnya kita dah biasa di depan orang-orang sanjung kita tiba-tiba hmm. rasa sunyi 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 pergi tempat asing orang tak orang tak sanjung sanjung kita kan sebab apa sebab kita tidak belajar untuk beruzlah dan pengisian uzlah tiga perkara tadi tu ingat Allah Subhanahu wa taala belajar muhasabah hmm? muhasabah ni maknanya baik diri merenung kan dan juga belajar untuk kita selayaknya sebagai khalifah khalifah ni kena kena urus dunia kita kena urus yeah. ibu-ibu ayah-ayah abang-abang kakak-kakak yang saya sayangi sekalian dunia bukan untuk kita rungsing memang oh, oh. ujian akan datang satu persatu dalam hidup kita ya yeah, sangat dunia untuk diurus Baki kita tak mampu khalas Serah pada Allah hmm. Subhanahu SWT hmm. Itu dia bagi tawakal Setelah kita berusaha semaksimal mungkin Jangan fikir apalah kemudian Aku dah usaha semaksimal mungkin Tapi tak untung untuk perniagaan hmm. Kita kata oh, Alhamdulillah aku dah maksimal ke usaha Khalas Baki serah pada Allah Itu dia bagi tawakal Wa tawakal ala Allah yeah. Fahu hasbuh Siapa bertawakal kepada Allah Cukup bagi dia itu Allah akan, Allah akan bagi Benda-benda kita tak perasan Kena iman-iman itu Ha, so jadi mana? Ke, kena belajar lah. Kita kena biasa di sanjung depan orang. Eh, di di JCT ke? oh, saya, ya, saya. tiba datang ke tempat orang buat <laughs> tak tahu je. Awak tak kenal ke saya di JCT? <laughs> <laughs> Awak tak kenal ke saya di JCT? Oh, ya ke? Ini ke di JCT? Macam tu kan? <laughs> Aduh, jadi kita tertekan. Oh, stress. <laughs> stress kan? Sebab biasa satu tempat. Ah, kan <laughs> mungkin mungkin kan sampai tu sebab apa tak tahu <laughs> kan belajar untuk bazaat mm. tapi pengesahan ni tiga benda tadi ya uh -uh. jangan kita bersendirian itu tak nama uzlah mm. jangan bersendirian dengan murung mm. mengenang nasib-nasib mengenang, mengenang kebencian mengenang pemusuhan itu bukan uzlah mm -hmm. uzlah tiga benda tadi itu Cici tadi. Wallahu okay. Ustaz memang best. Okey. kita raikan pandangan dan juga soalan daripada pendengar kita Eli Indonesia di Facebook dulu ya. Okey. Hmm. Memang benar kita perlu bersendirian untuk muhasabah diri, mencari kekurangan, kelemahan bagi memperbaiki diri hmm. dan bertafakur pada Allah serta syukur selalu akan apa saja yang diberi oleh Allah uh, segala kekurangan dan kelebihan dalam hidup kita ya. Hmm. Hidup mana ada perfect Dan Hidup kita tak statik kan. Hmm. Ada turun naik turun naik ada orang kalau boleh nak hidup tu best je ya. Hmm. Kalau asal ada masak sikit ada ah, tak boleh dia, dia, cepat apa mengeluh menggelabah mm. okey kita mungkin nak meraikan peringatan kita di talian ya anda boleh yeah. hubungi kami di konti telefon ada di talian Cik Sharif dari JB silakan Cik Sharif Assalamualaikum Ustaz Saya ingin bertanya Apakah orang yang membunuh dirinya sendiri itu Dia akan kekal selamanya di dalam neraka mm -hmm. Atau apabila dia membunuh diri itu Dia merasakan stres, tekanan kepada dengan berbagai-bagai masalah mm -hmm. Tapi masa dia membunuh diri itu Dia bukannya meng, meng mentidak Mentidakkan Allah mm -hmm. Dia dia percaya Allah Dia yakin Dia ada, ada iman Tapi apabila Masalah itu datang Dia bunuh diri Dia Apakah dia akan tetap di dalam neraka jahanam? Okay. Itulah soalan saya Ustaz. Terima kasih, ya. Okey, uh, membunuh diri satu benda dilarang dalam Islam dan disenaraikan dalam dosa-dosa besar. Uh -huh. Dia bukan dosa syirik, dia dosa-dosa besar. Syirik kalau tak ditaubatkan memang keimanan keimanan rosak hmm. an Tapi bunuh diri dia dosa besar. Hmm. Okey. Cuma ala dosa je. <laughs> jangan jangan <laughs> macam tu. Sebab tidak ada satu ayat dalam al-Quran pun orang masuk neraka itu tempuhnya bagian-bagian hadis ada dalam Quran tak ada semua dalam Quran Allah sebut masuk neraka khalidi hmm. fiha nauzubillah kenapa kerana, kerana dahsyatnya neraka itu walaupun masuknya sejam macam selama-lamanya rasa ah ha, sebab itu walaupun hari kita ala dosa je hmm. tadi bergaduh dengan suami kan? saya masuk neraka pun tak apa masuk neraka pun tak apa ibu ibu akak, -akak. jangan hmm. macam tu hmm. sebab dalam Quran Allah sebut khalidi fiha walaupun ia bertempuh tapi macam kekal sebab terlalu luar biasanya uh -huh. azab dekat neraka tu. Sari dekat dunia seribu tahun dekat sana. Al fasanati mimma taudun. Hmm. Macam sehari tu macam seribu tahun. Uy. Sama dengan seribu tahun di dunia. Al fasanati hmm. mimma taudun. Katakanlah satu orang yang mendedahkan rambutnya contohnya kan. Sehelai rambutnya itu 70 tahun dalam neraka nak muzbilah. Kalau tak ditaubatkan berbanyak tu. Ha, itu itu Allah sebut sebagai khalidina fiyah. Dia bunuh diri ni dia dosa kalau dia, dia iman akhirnya akan hmm. masuk syurga. Akhirnya akan masuk syurga. Cuma janganlah janganlah kita taubatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun kita buat kalau dia kata tertekan macam mana pun biar ada panduan. Hmm. Kan orang ibu-ibu akak-akak sekalian kadang-kadang satu orang kan mm dia ada masalah kan. Dia rasa dia nak mati tau. Hmm. Kan? Bisa mati tak apa, bisa tak mati tak apa. Gaduh <laughs> lelaki kan. <laughs> Tapi kalau kita baca Quran, orang mati minta hidup. Uh -uh. Sebab apa ya Allah aku nak beramal. Boleh tak? Rabbana abshorna wasmi'na farji'na nakmal solihan inna muqinin. Tuan kami dah dengar, kami dah, kami dah lihat apa itu azab. Kami dah dengar. Boleh tak balikkan kami sekejap aje kami orang nak beramal soleh. Yeah. Ibu-ibu, akak-akak, orang mati nak hidup. Heeh. Uh -uh. Kita hidup minta mati. Kita nak hidup minta mati jangan. Uh -uh. Sebab itu para satu orang sahabat satu ketika sakit berat, berat sangat sakit dia. Berat sangat sakit dia. Uh -uh. Dia minta minta kepada Allah, Ya Allah, kalau aku tukar matikan aku lah, Ya Allah. Nabi tegur dia. Uh -huh. Nabi ziarah dia. Nabi tegur dia. Nabi kata apa? Jangan doa macam tu. Kalau nak doa sangat, nak tak larat sangat nak doa pun, Allah, Ya Allah, Allahumma ahyina maka kanatil hayatu khairi lana wa amitna idha kanal wafatu khairana. Ya Allah, hidupkan aku kalau hidup tu baik bagi aku, matikan aku kalau mati tu baik bagi aku. Hmm. Nabi cakap macam tu. Kalau, jangan minta, Ya Allah, matikan aku. Jangan. Sampai macam tu kalau nak, kalau nak sangat minta mati pun Doa macam tu Punya beralus minta dengan Allah ya ha -ha. Ha -ha. Sebab apa Orang mati pun minta hidup yeah. Sebab mati anak Adam Terputus amalan dia hmm. Wallahualam Okey ke pemanggil berikutnya Ida dari KL Silakan Ida uh, Kalau Seorang isteri tu Dia terlalu memendam perasaan Marah, kecewa dengan sekat suami hmm. Jadi Kalau masa marah tu Kita akan Yalah, bila dah marah kan kita akan cakap apa Semua saya? luahkan apa perasaan semua sekali Dan suami pun sama juga membalas juga dan Jadi berlaku kekasaran gad, Pergaduhan dan cakap pun lepas semua sekali itu Macam mana nak kawal dan macam mana nak Nak, nak hentikan Perbuatan hmm. yang sering kali macam itu Ustaz Okey okay. Pertama sekali, manusia ni ada kelemahan masing-masing dia. Kan? Hmm. Dan kelemahan manusia tak sama. Ada orang kelemahan dia kalau uh, dia semua okey. Tapi kalau dia dia kalau marah dia dia mencatat diri Itu kelemahan dia kan. Kalau kita tahu benda tu kita uh, macam uh, kalau kita tahu itu diri kita tu maksudnya okey itu kelemahan aku dan maksudnya kena belajar untuk uh, menenangkan diri dengan iman. Selalu zikir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau itu kelemahan Allah Subhanahu Wa Taala akan menguji kita pada benda yang kita lemah bukan pada benda yang kita kuat. Hmm. Kalau memang kita ni memang kelemahannya marah-marah akan datang setiap hari, setiap minggu, sering benda yang akan mengundang kita marah. Hmm. Sebab Allah akan menguji pada benda kita lemah, bukan pada benda kita kuat. Ha, supaya apa? Kita dapat tingkatkan diri kita. Tingkatkan hmm. diri kita. Ha, so macam tu, uh, ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Zikir lah, eh? zikir lah. Zikir sangat bagus. Uh, bila ingat Allah ni, dia akan menyebabkan hati kita tenang. Hmm. Marah ni sebab hati tak tenang, hati yeah. tak tentram. Kan, ha, hati rasa macam Sempit hati tu, hmm. Rasa tertekan ha, Ingat Allah Dan dan kita apabila kita tenang fikiran kita akan sejuk hati kita akan sejuk mm. kita akan uh, maknanya dapat uh, lebih matang dalam mengendalikan kehidupan kita. Okay. walaupun kena tengking, kita boleh senyum. Senyum. Air syurga, macam tu kan? Ah. Okey, seterusnya kiriman daripada pendengar kita. Jafni Maidin tanya, Ustaz, saya ni selalu jalan jauh sebab bekerja kan? Ulang di dalam kereta tu lama perjalanannya tu. Uh, dalam kereta boleh ke tidak kita beruzlah sebab waktu tu apa yang Ustaz cakap tu terjadi. Ha, uh, uh, tentang tiga perkara kan? Kena ingat Allah, mm -mm. kena muasabah tu. Tu ada dalam dalam ketika buat kereta tu, tu boleh ke ustaz boleh, yeah? boleh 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 ha maknanya uzah tak uzlah ni bersendirian ciri-cirinya ha. tiga benda tadi tu kalau kita bersendirian pun kita murung ha. macam saya kita murung kita ke perburusan itu tidak beruzlah kan ha. ha. dan kalau nak ikut uh, yang bahasa uzlahnya dia ada yang uzlah yang memang uzlah hati ha. uzlah hati ni Walaupun kita depan ramai-ramai hmm. Tapi kita duduk Kita ingat tiga benda tu Uzlah hati Ada yang memang Uzlah zahir Orang memang Macam ada dalam kereta ke Dekat bilik ke Seorang-seorang kat masjid ke etikaf kat masjid kan hmm. Uzlah seorang-seorang baca Quran Tiga benda Ciri-cirinya tiga benda tadi tu ha, Jangan kita bersinian Tapi kita ingat Pemusuhan Ingat kebencian hmm. Ingat Benda-benda um, yang uh, Itu bukan uzlah hmm. ha, Itu dah nama lain lah <laughs> <Wallahu 'alam. laughs> okay, Syariah Mat Yunus tanya, Ustaz, dah cuba dah beruzlah ustaz, tapi kadang semangat tu merudum aja. Macam mana <laughs> Ustaz? M maknanya masih mengingati uh, masalah dunia masih lagi besar daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. So belajar untuk uh, yang tiga benda tadi tu, yang pertamanya belajar untuk lebih mengingati Allah daripada mengingati masalah dunia. Dunia ni bukan untuk dirungsingkan. Yeah. Dunia untuk diurus. Urus-urus baki khalas serah pada Allah Subhanahu wa taala. Baki yang hmm. kita tak mampu jangan kita alah aku tak mampu lah macam mana nak Tak, Baki khalas aku serah pada Allah. Hmm. Tapi semaksimal mungkin dah kita buat dah. Hmm. Kan? Ha, macam tadi lah banyak ucap la ilaha illallah masukkan dalam hati hmm. kan mana maksud la ilaha illallah tu sesuai dengan 99 nama Allah dalam rantai asmaul husna yeah. hari ni mungkin mungkin tengah kesempitan rezeki maksudnya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilallah tadi memberi rezeki mengenai Allah tadi memberi rezeki mengenai Allah ada memberi rezeki Allah. kan. Saya. Ha. Dan Kita Allah. ini terlalu memikir sangat seolah-olah nak ambil alih tempat Tuhan. Dok fikir menduga mm -mm. masa depan apa nak jadi. Ya. Ha. Ha itu urusan Tuhan yang men, yang mencaturkan hasil yeah. apa yang kita usahakan. Ha. -ha. Kita manusia usaha je. Mm -mm. Usaha. hasil Allah Subhanahuwataala tetapkan. Bukan kita Tuhan untuk menetapkan hasil. Mm. Ha. Bukan untuk menetapkan kesan daripada apa kita usaha tak, Allah tetapkan. Mm. Sebab tu kalau kita memikirkan aku buat A, aku mesti dapat A. Mm -mm. Ha tak semestinya begitu. Ya, betul, payahlah. So kita hmm. usaha semaksima mungkin untuk dapatkan A, baki serah pada Allah. Dapat alhamdulillah syukur, hmm. tak dapat usaha lagi. Hmm. hmm. Kan? Uh -uh. bawa lah umur panjang ya. <laughs> uh -huh. Dunia bukan untuk dirunsingkan. Saya suka kata-kata tu. Okey, ke okay. pemanggil berikutnya kita ada Cik Ahmad dari JB. Silakan Cik Ahmad. Heeh. Uh -huh. Ya ya, saya tahu lah kadang-kadang ni kita bermasalah. Ha? Uh Heeh. Uh, kita ada apa-apa satu yang berlaku pada kita Kita mm -hmm. dengan tak fikir panjang terus Menceritakan hal pada kepada kawan kan Kadang-kadang mm -hmm. kawan ni bukan dia Tak ada jangan kawan, kawan tak mana Dan pada dia kita kata jangan cerita orang Nanti dalam hal dia sambung-sambung cerita mm -hmm. Berpanjang-panjang mm -hmm. Jadi untuk masalah kecil depan kita ialah kerana Bila berlaku satu tu, Sebabnya kita serah diri ke Allah dulu mm -hmm. Mengadu ke Allah dulu mm -hmm. Tak pandang lah Ustaz Macam okay. Okay. Sebenarnya uh, kalau mm -hmm. kita ada masalah kan First cari Allah dulu First cari Allah dulu So Semayang okay, tu, Kalau tak boleh semayang Zikir Ataupun istikharah Apa nak buat Tuhan First cari Allah dulu Jangan cari manusia dulu mm. Bila cari manusia Manusia tu pun ada masalah dia pun tak larat nak menanggung cerita kita. Sebab tu dia cerita kat orang lain. Ha, dia pun kusut ni. Ya? Dia pun kusut. <laughs> kita pergi jumpa dia buat dia, apa. Kita nak jumpa dia buat apa. <laughs> dia pun banyak masalah. Aku ni kan nak cerita. Aku gaduh dengan lelaki aku pergi tadi. Kawan tu pun tengok kita. Aku pun bergaduh gaduh pergi tadi dengan lelaki aku. <laughs> dia pun gaduh dengan lelaki dia. Bantu kita nak cerita dekat dia. First cari Allah dulu. <laughs> Aa, barulah sunnatullah dia. Cari manusia mana daripada doa tu Siapa orang sesuai kita nak cari ha. Jangan cari penasihat yang salah mm -mm. Dalam apa juga Permasalahan kita Terutama sebab rumah tangga mm. Kita dah kongsikan dulu mm. aa, maknanya Penasihat-penasihat yang salah Dalam sisi-sisi Aikiman terdahulu mm -mm. Nanti boleh rujuk InsyaAllah pada sisi yang lepas okay. Wallahualam Aisyah Z tanya okay, Ustaz bagi tip sikit lah Supaya kita boleh Terus konsisten Dalam beruzlah Sebab banyak orang beruzlah ni Kalau tengah ada masalah Kan Dia tak yeah. jadikan sebagai satu Benda amalan. rutin Amalan ha. Ha. Macam mana Ustaz okay. uh, Istiqamah uh, Ataupun betul Urusan untuk istiqamah kan Kita dah kongsikan syarat dia, dia Dari tiga syarat dia Untuk istiqamah ni Pertama Kena ada niat Kena niat Kena hati tu Kena sentiasa berniat Nak buat benda tu Yang kedua Kena kurangkan pilihan Sebab manusia Kalau ada pilihan Dia akan memilih Benda yang paling ringan Dalam hidup dia yang Kena kurangkan pilihan Yang ketiga memang kena doa Ya Allah rezekikan aku Untuk istiqamah macam ni Hmm. Itu tiga syarat istiqamah atau untuk berterusan eh. Wallahu alam. Okey, seterusnya tadi bukan Cik eh, Ahmad. Ha. Aminah dari JB. Oh, uh. kacamata tadi. <laughs> Okey. Azhari dari Shah Alam. Kecik Nur tulisan kat ni screen ni. Okey, silakan okay. Cik Azhari. Assalamualaikum Ustaz. Ah, uh, saya nak tanya tentang uh, tanggungjawab seorang isteri kepada suaminya. Uh, selalu kita dengar kadang-kadang orang suka bercakap yang isteri tak wajib masak. Memasak hmm. uh, tu bukan tugas isteri. Kadang-kadang benda tu jadi Ucah. Jadi Ucah. apa <laughs> take for granted untuk isteri untuk uh, tak masak untuk suami. Hmm. So sebenarnya ya uh, macam mana tanggungjawab seorang isteri tu kepada suami hmm. yang kebanyakan isteri sekarang ni uh, lebih mengejar kepada uh, kejayaan masing-masing. Hmm dan menepikan kadang-kadang hak seorang suami itu Okey, kasih Cik Azhari. Okey. Okey, uh, tanggungjawab seorang isteri kepada suami uh, pertama ni tahu terang bercakap eh. maaf hmm. apa emby boy asian. Memang layanan-layanan uh, katil itu. Hmm. Layanan katil itu so, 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 layanan uh, batin kan? Hmm. Okey. Kemudian apa-apa juga perintah suami selagi mana tidak melanggar syarak. Walaupun ha, memang memang betul. Uh, menghidangkan makan tidak wajib. Kalau wajib susah tau. Hmm. Suami kita nak pergi outstation, hmm. kita kena terus sediakan. Hmm. Bungkuskan kan, bang. Ini para Maggi bang ya. Para Maggi. <laughs> para para, para Maggi bang ya. Abang saya wajib kena uruskan makan abang ni bang. Dan, dan sebab pun tak wajib sebab memang suami itu memang sibuk. Hmm. Tapi ada Beberapa perkara kan Ibu-ibu kat kakak sekalian tangan ni kalau masak sendiri walaupun tak sedap masak kita uh -uh. dia akan beri kasih sayang ya ha sebab tu bibu kat kakak -kak masaklah berbanyak hari ni orang kahwin orang gaji uh -uh. sebab orang gaji tu masak masak masak, masak tangan air tangan dia bagi uh -uh. air tangan dia panggil kan kan uh -uh. ha, maksudnya memang isteri masak lah terbaik ada tiga kan golden rule kita dah, dah kongsikan kan untuk untuk para isteri ni kan kalau uh -huh. kalau kalau kita nak, nak supaya rumah tangga itu istiqomah banding so, bahagia hmm. sampai tua eh? golden rule dia pertama jaga seks jaga alahan kata suami yang keduanya jaga maruah suami kan yang ketiga jaga makan dan pakaian suami hmm. Ha, tiga benda jaga insyaallah hmm. makan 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 masalah sampai masak tu baca doa sikit hmm. kan maknanya ya Allah jadikanlah orang yang makan masakan aku semua jatuh kasih dan berkasih sayang sesama kami amin ha? kan So masa. Jadi, yang dia tahu beranak tu Kurang Ustaz Sila ingat penat Okey dua jenis Ustaz Dah nak kita ni Kesimpulan oh, dan juga doa silakan Ibu-ibu Baba Kakak ayah-ayah saya Yang saya sayangi Dan saya doakan Dan kebaikan sekalian kan ha. Kesimpulan dia kan Hidup kita ni belajarlah Untuk beruzlah yeah. Ya kita belajarlah biasa untuk bersendirian kan? walaupun sehebat mana setinggi mana pangkat kita kerana itu adalah amalan orang-orang soleh yang terdahulu, hmm. dakbus dan amalan para ambia alaihi musallatu terdahulu. Mereka buuzlah. Dalam bahasa tasawuf bersuluk, bersuluk eh. Hmm. Dalam bahasa biasa buuzlah. Mereka duduk tiga ciri dia, iaitu mengingati Allah, muhasabah diri hmm. dan merancang selayaknya sebagai kita khalifah di muka bumi ini. Sayang. Ya Muhammadin Allah kurniakan kepada saya di JCT, ibu ayah kakak kak, hmm. saya sayang dan saya doakan kebaikan sekalian hmm. orang yang berlatih dan belajarlah untuk beruzlah Dapat pahala Dapat ketenangan yeah. Dan dapat memperbaiki diri InsyaAllah Sebelum tu Terpandang hmm. Suluk sama ke dengan uzlah ustaz? Suluk sebahagian daripada uzlah Sebahagian ha, Suluk suluk tu istilah orang Tasawuf yeah. Orang Tasawuf Ya eh? Ah, ha, maknanya uh, bersuluk, bersindiran begitu. Okay, Tapi ada ciri-ciri yang berdetail lagi. Aha, ha. Nanti kita bincang. Jadi <laughs> kan <laughs> Ustaz, di hujung ni doa. Auzubillahimmanasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya. Iwal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang dapat beramal dengan ilmu yang telah kau berikan kepada kami, Ya Allah. Dan kurniakan kepada kami ilmu yang bermana fa'at ya allah ya allah tuhan kami kurniakan kebaikan bagi hidup di dunia kami ya allah dan kurniakan kebaikan di akhirat kami ya allah dan hindarkan kami daripada azab api neraka mu ya allah ya allah tuhan kami rezekikan kami untuk menjadi orang yang soleh dan soleha ya allah jadikan pasangan kami pasangan yang soleh dan soleha ya allah jadikanlah anak dan zuriat kami orang yang soleh dan soleha ya allah datangkan sahabat-sahabat sekeliling kami sahabat yang saleh dan saleha ya Allah dan datangkanlah guru yang boleh membimbing kami untuk kami menjadi orang yang saleh dan saleha ya Allah sesungguhnya engkau yang maha pemberi engkau yang maha pengasih engkau yang maha berkuasa dan engkau lah yang maha mengaturkan ya Allah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله Amin Amin Ya Rabbal Alamin Terima kasih Ustaz Kita kasih. jumpa lagi Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh